kita hanya nak bincang soalan esei 8 dan 9 eh. Kita hanya nak bincang soalan 8 dan 9. Okey. So cikgu back sekejap. Soalan 8 eh. Okey. So kita akan bincang soalan 8. Okey, um, Alia nampak tak cikgu punya slide ni? Nampak. Nampak, okey beres eh. Okey, so jawapan Alia tu mewakili semualah. Okey, kita pergi kepada soalan 8. Rajah 8.1 menunjukkan bonggol sinaps dua neuron. Okey eh uh, dua neuron kenapa dua neuron yang ni satu neuron yang ni neuron yang kedua yang ni kita panggil nombor 1 ni ialah neuron penghantar dia nak hantar kemudian yang kedua ni kita panggil neuron penerima okey nak hantar dan nak terima terangkan fungsi struktur P dan Q dalam penghantaran maklumat dari satu neuron ke neuron yang berikutnya Okey, jadi macam biasa apa P? Ha, sebelum awak menjawab fungsi tu, bagi dulu apakah P? Jadi P ialah mitokondrion. Fungsi mitokondrion tu ialah untuk menjana tenaga. Okey, tak dapat makah lagi. Kenapa nak beri tenaga? Sebab nak hantar impas saraf ni mesti kena ada tenaga. Awak faham tak? Nak hantar impas saraf sebab tu dia dipanggil neuron penghantar dan neuron penerima. So nak terima nak pastikan impas saraf tu diterima daripada satu nak pergi kedua, dia kena ada tenaga. Jadi fungsi mitokondrion ialah menjana tenaga yang diperlukan untuk menghantar impas saraf oleh vesikel sinap. Ha, maknanya vesikel sinap ni dia kena dapatkan tenaga daripada mitokondrion dan dalam vesikel sinap tu ada bahan kimia yang membawa impas saraf dalam bentuk neurotransmitter. Bukan dalam bentuk eh maksudnya dalam bentuk bahan kimia iaitu dibawa oleh neurotransmitter. Cikgu ulang sekali lagi, mitokondrion menjana tenaga untuk menghantar impas saraf. Siapa yang akan bawa impas saraf tu? Vesikel sinapnya ni akan bawa jadi dia perlukan tenaga daripada mitokondrion. dalam vesikel sinap tu ada new uh, ada neurotransmitter iaitu bahan kimia yang membawa impasaraf awak tadi. Awak ingat tak cikgu kata kalau dia dalam ni dia akan bawa dalam bentuk bahan kimia ni nampak tak? Bila dia nak lintas sinap ni dia kena bawa dalam bentuk bahan kimia. Apa bahan kimia tu neurotransmitter? Bila dia dah masuk dalam ni bila dia dah melintas masuk dalam neuron ni, barulah dia jadi elektrik. Okay, ni ni maksud cikgu macam ni. Katakan contoh dia daripada sini kan, nampak tak orang yang nak melompat ni. Ha, dia daripada sini, dia dalam bentuk elektrik. Bila dia nak lompat ni, dia dibawa dalam bentuk kimia. Kemudian bila dia dah berjaya masuk ke sini, dia dibawa dalam bentuk elektrik balik bila dia nak lompat celah tu dia dibawa dalam bentuk kimia kemudian sepanjang tu impas saraf dibawa dalam bentuk elektrik Okay. kemudian Q Q ni apa? Q ni ialah sinaps Sinap ni apa? Sinap ni ialah celah sempit. Sempit je celah dia. Okay. Celah sempit yang memisahkan antara bonggol sinap penghantar dengan dendrit neuron yang menerima impuls. Jadi sinap-sinap ni apa? Celah sempit. Jadi semasa impuls saraf nak lalu celah sempit ni lah dia kena bawa dalam bentuk kimia ni. Dia nak lalu celah sinap ni dia kena bawa dalam bentuk kimia. Kimia tu apa? Neurotransmitter. Okey. Jadi nak lompat-lompat ni kena ada tenaga. Jadi sinet ni ke apa? Sinet ni ialah celah sempit yang memisahkan antara bonggol sinet, okey bonggol sinet daripada dendrit neuron yang nak ha, sorry daripada bonggol sinet neuron nak hantar, okey bonggol sinet neuron penghantar dengan dendrit neuron yang nak terima. Okey, jelas eh? So dapatlah empat markah. Uh, dah empat markah tu mana? Ni nampak tak tempat cikgu marking tu. Mitokondrian satu markah, fungsi satu markah. Sinet satu markah, fungsi satu markah. So jumlah dia empat markah. Okay. Uh, jadi sebelum cikgu pergi dengan lebih lanjut, cikgu nak recall balik lah. Nak, nak, nak imbau balik lah maklumat awak sebelum ni yang awak dah belajar dengan cikgu. Okay, kita baca dululah. Pemancaran impuls Merentasi sinap Ingat dah tadi cik kata bila dia nak merentasi celah sinap Mesti secara kimia Okey Bahan kimia itu Ialah neurotransmitter ha, Bahan kimia itu dipanggil neurotransmitter Yang disimpan dalam bulat-bulat tadi Yang bulat-bulat tadi okay. Yang disimpan dalam bentuk vesikel sinap Vesikel tu bulat Okey Vesikel sinap yang terkumpul di hujung bonggol sinaps. Dua contoh neurotransmitter yang dijumpai di kebanyakan sinap ialah acetylcholine, noradrenaline, serotonin dan dopamin. Kalau cikgu-cikgu terus cakap je, empat contoh. Ni kat dua contoh, lepas tu contoh lain. Terus je lah, empat contoh neurotransmitter ialah acetylcholine, noradrenaline, serotonin dan dopamin proses pemancaran impas melalui sinap adalah lambat. Dia nak lompat sinap tu adalah lambat. Kenapa? Sebab proses ni berlaku secara kimia. Ha, tapi kalau secara elektrik cepat. Kalau secara kimia dia lambat. Okay, jadi pada mulanya isyarat elektrik ditukar kepada isyarat kimia dalam bentuk neurotransmitter. Kenapa dia lambat? Sebab asa-asa dia ni isyarat elektrik kan cikgu kata. Tapi bila dia nak lompat celah sinap tu, dia kena tukar dalam bentuk neurotransmitter. Sebab tu dia lambat, dia kena tukar dulu. Kemudian penukaran semula bahan kimia kepada isyarat elektrik pada membran neuron penerium. Selepas dia lompat celah sinap, dia akan jadi elektrik balik. Maksud cikgu macam ni. Sebelum dia melompat, dia elektrik. Dia nak melompat, Kimia, neurotransmitter Selepas dia lompat, elektrik balik Jadi lambat sedikit proses dia tu Okay, jelas eh Okay, so Mana cikgu celah SINAP? Inilah celah SINAP Katakan contoh um, Katakan contoh uh, Ni neuron Apa? Neuron uh, Daripada neuron nak hantar Nak pergi ke neuron yang nak terima So awak nampak tak? Dia nak, nak hantar ni, dia duduk sini ni Ha, ni ni digerak ni. Ha, neuron impas saraf awak berita maklumat awak ni bergerak. Bergerak sepanjang ni sampai dekat bonggol sinap ni. Ha, dekat bonggol sinap. So dia nak lompat, nak jumpa dengan dendrit neuron ni. Dia nak lompat, nak jumpa dengan dendrit neuron ni, dia kena lompat celah sinap dulu. So nak apa Daripada warna purple nak pergi ke warna biru. So sama ni. Ni warna purple nak lompat pergi ke dendrit warna biru. Jadi masa dia dibawa sepanjang ni dalam bentuk elektron trick. Bila dia nak lompat celah ni, kimia, neurotransmitter. Bila dia dah masuk balik dalam ni, elektrik balik. So proses ni ambil masa sekejap. Okay. Okay, macam mana cara dia? Okay, kita baca balik. Ni daripada nota buku teks awak. Apabila impas elektrik. Okay, daripada elektrik kan, daripada luar lagi ni. Okay. Sampai ke bonggol sinap. Nampak ni? Inilah bonggol. Sebab tu dia panggil bonggol sinap. Vesikel sinap dirangsang untuk membebaskan neurotransmitter ke celah sinap. Kan impasarahawok masuk dalam bon, uh, dalam vesikel sinap ya. Yeah. So vesikel sinap akan bawa dekat dengan celah lalu membebaskan neurotransmitter ke celah sinap. Boleh. Neurotransmitter akan meresap melalui sinap, Okey Dia akan meresap merentasi celah sinap lalu bergabung dengan protein reseptor spesifik yang merupakan reseptor pada dendrit neuron penerima. Dia bukan lompat macam itu selalu. Dia lompat dan dia bergabung dengan warna hijau ni. Warna hijau ni ialah protein reseptor yang akan terima dia. Dia macam ada tempat untuk terima, not landing. Not landing, nak masuk tu, dia akan masuk meresap pada protein reseptor neuron yang nak terima. Penggabungan neurotransmitter dengan reseptor merangsang pencetusan impuls yang seterusnya supaya impas dapat dipancarkan terus melalui neuron ini. Aa, jadi bila dia dah bergabung dengan reseptor neuron penerima ni, aa, dia merangsang penghasilan neuron, sorry, merangsang penghasilan impas saraf yang akan dibawa seterusnya. Aa, nanti bila dia dah pergi tu dia bergerak, dia dibawa dalam bentuk elektrik balik. Okey. Okey, soalan yang kedua. Terangkan kesan penyalahgunaan. kesan penyalahgunaan, salah guna bahan berikut terhadap kesihatan seseorang untuk jangka masa yang lama. Jadi dalam soalan ni dia nak dadah perangsang dan dadah penenang. Jadi awak terus tengok je lah. Oh dadah perangsang awak rujuk yang ni. Dadah penenang awak rujuk yang ni. Okay. So kita tengok apa kesan dadah perangsang. Dadah perangsang ni ialah dadah yang stimulik stimulant, stimule, Okay? So dia akan rangsang. Dia akan rangsang jadi koho, boleh joget koho laju, boleh lari lebih pantas sebab dia merangsang. Jadi, awak nampak tak? Dia ni boleh meningkat lah sebab dia merangsang. Jadi dia akan apa? Meningkatkan aktiviti sistem saraf pusat. Sebab tu kalau awak, kalau bukan awak lah, kalau makan dadah perangsang ni daripada hak ngatuk, jadi tak mengatuk daripada joget slow-slow uh, dia akan jadi joget laju-laju. Ah dia akan jadi lebih aktif. Dia akan jadi lebih oh kata lebih alert. Ah uh, contoh macam pi lah. Kalau dia makan pi -Kuda, kuda, ni dah dah perangsang daripada dia ni tidur je bila makan dah dah dia akan jadi oh uh, koho, apa ni kohor aktif. Kohor alert dia jadi macam uh, koho gagoh gagah. Uh, so sebab meningkatkan aktiviti sistem saraf pusat. Penggunaan secara ni bukan jawapan dia lagi eh cikgu baru nak terangkan. Penggunaan uh, dadah perangsang secara berlebihan menyebabkan keadaan seronok yang bersifat sementara. Apa seronok bersifat sementara? Kalau dia joget dia boleh joget sampai 14 jam. Joget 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 joget, joget. memanglah dia seronok mula-mula sebab dia aktif, dia lebih gagah, dia lebih alert Tapi lama-lama-lama dia akan menyebabkan ketagihan dan kemurungan. Okey. Kalau dadah penenang, dadah depresen dipanggil. Dadah depresen, dadah penenang ni maksud dia daripada awak agresif bila kena cocok dengan dadah penenang dia akan jadi slow. So, kalau dadah perangsang tadi meningkat, dadah penenang dia akan jadi tenar. So dia akan merendahkan. Merendahkan apa? Melambatkan penghantaran impas saraf, menenangkan fikiran seseorang. Contoh ubat tidur. Awak daripada tak boleh tidur, jadi resah, jadi serabut. Bila doktor beri dadah ubat tidur, awak akan jadi tenang dan awak akan tidur. Sama juga macam orang mengamuk tu, orang gila, orang penyakit penyakit gila tu. Dia penyakit gila-gila, dia mengamuk-ngamuk, doktor suntik je. Dia. dia akan jadi slow, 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 slow dan dia akan tenang, tidur. Tu kita panggil dadah penenang. Okey, kalau dadah khayalan, dia akan berkhayal lah sebab tu pengguna berhalusinasi uh, dan melegakan kesakitan dan kegelisahan. Ah uh, tu dadah kayalan. Kalau dadah narkotik melambatkan fungsi normal otak lama-lama kelamaan otak jadi rosak. Alkohol arak mengganggu koordinasi dan pemikiran. Sebab tu kalau tengok orang minum arak berlebihan, dia akan jadi terhuyung-hayang sebab koordinasi dia terganggu dan dia tak dah tak boleh tak boleh berfikir, dia cakap merapu sebab mengganggu pemikiran dia. Dan kenapa dia tak boleh bawa kereta? Sebab melambatkan pemindahan impas saraf. Sebab kalau dia nampak orang lintas jalan bagi dia jauh. Sebab dia tak boleh nak tafsir dah impas saraf dia ni. Okay dia dah tak boleh nak tafsir dah rangsangan. Padahal orang tu lintas jalan betul-betul depan dia tapi dia ni sebab dia lambat tafsir rangsangan uh, dia nampak orang tu lintas jalan jauh. Sebab tu kalau orang yang minum alkohol arak berlebihan dia tidak dibenarkan memandu. Kenderaan, Okey, so sekarang Kita back balik, kita nak pergi kepada Soalan ni, soalan ni tanya Apa kesan penyalahgunaan Dadah perangsang, dadah penenang Terhadap kesihatan Seseorang untuk jangka masa lama Okey, so penenang ni Kita pergi perangsang dululah Sebab soalan tanya perangsang ke okay? So ingat dah kata kunci dia tinggi Jadi meningkat belakang, so kesan dia Dia akan meningkatkan semua Meningkatkan apa? Aktiviti sistem Saraf pusat Gapo aktiviti sistem saraf pusat? Otak awak lah. Oh, otak ke okay, jadi kohol laju, Duk mikir nak buat gapo, lebih alert, lebih oh, ni, okey. Jadi tak ngatuk. Okey, meningkatkan kadar denyutan jantung, meningkatkan kadar pernafasan, meningkatkan tekanan darah, meningkatkan kewaspadaan. Dia macam jadi alert, mata dia macam duduk tengok, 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 alert, okey. Dan Uh, lalu lama kelamaan memberi kesan euforia. Euforia ni ialah ketagihan. Itu ha, kesan buruk dia kepada kesihatan dah. Okey, so contoh-contoh dadah jenis perantang ni ialah nikotin. Nikotin ni ada dalam rokok dah. Sebab tu kalau awak tengok, kadang-kadang ayah awak mengantuk bau kereta okay, dia akan isap rokok. So bila isap rokok, dia jadi mengantuk lah. Uh, tolong mute dah, siapa tu? Tolong mute Okey, sebab tu kalau awak tengok orang yang tak ada idea kan, biasa dalam cerita-cerita dia tak ada idea bila dia hisap rokok, ha, dia boleh mikir. Sebab apa? Sebab ni lah meningkatkan aktiviti sistem saraf pusat. Ha, sistem saraf pusat ke otak. Oh, Okey lagi kokaina, kefin. Kefin ada dalam kefin ada dalam Nescafe, kefin ada dalam kopi, kefin ada dalam Milo, kefin ada dalam teh. Tetapi kafein-kafein tu adalah yang dibenarkan. Jadi sebab tu kalau tengok orang mengantuk bila dia minum kopi, ha dia tak mengantuk. Sebab apa? Ni lah meningkatkan aktiviti sistem saraf pusat. Ha, dah. Okey. Boleh dah? Eh? Okey, seterusnya dadah penenang. Dadah penenang ni dikenali sebagai dadah depresen. Fungsi dia untuk kurang. Fungsi dia untuk kurang. So mengurangkan apa? Mengurangkan Mengurangkan aktiviti sistem saraf pusat dia jadi tak mikir eh menggunakan aktiviti otak mengurangkan kadar denyutan jantung mengurangkan kadar pernafasan mengurangkan tekanan darah mengendurkan otot melegakan kegelisahan so apa jadi menggalakkan tidur jadi contoh-contoh dadah penenang ni ialah ubat tidur opium morfin heroin barbiturate dan tranquilizer Aa, awak kalau awak tak ingat semua cikgu payah nak ingat nama dadah ni awak ingat dadah ubat tidur. So bila makan ubat tidur awak akan jadi mengantuk. Awak akan tidur, awak akan jadi lega. So dia mengurangkan aktiviti sistem saraf pusat. Okey? Dapat eh? Okey. Ini ialah contoh soalan SPM. Dia dah naik dua kali dah. Uh, jadi cikgu pun godek-godek cikgu punya file. Ha, jumpa. Mujur jumpa ni. InsyaAllah tahun hadapan cikgu akan buat modul essay lah yang mana ada semua esei-esei untuk awak baca. Okey, so kita tengok soalan SPM ni. Penyalahgunaan stimulan. Tengok dia tak guna dadah penen, dadah um, pemerangsang kan, dia guna perkataan stimulan. So sebab tu cik awak kena tahu tak ni nama lain untuk perangsang, nama lain untuk penenang. Perangsang stimulan, penenang depressant. Okey. Penyalahgunaan stimulan dan depressan untuk jangka masa yang lama akan memberi kesan kepada kesihatan seseorang. Terangkan kesan tersebut. Enam markah. Sama macam soalan tadi. Okey, cuba tengok. Ini jawapan skema SPM. Stimulan. Bila naik dua-dua macam ni, awak tak boleh jawab sekali. Awak kena jawab asing-asing. Ingat eh, kalau dia bagi dua benda yang lain-lain, kena jawab lain-lain. Okey, so stimulan kita bagi dua. Apa stimulan ni? stimulan adalah dadah perangsang. Ha, beri contoh. Kalau tak ingat, beri je contoh. Kafein ada dalam tu tadi kan? Ada dalam uh, Nescafe, Milo. Tak apa, not so cukup dah. Okay, seperti nikotin, kokain, amfetamin, kafein. So, ingat fungsi dia semua meningkat. So, mempercepatkan tindakan neurotransmitter. Tak adalah. Jadi, cepat-cepat-cepat lompat. Okay, meningkatkan Uh, ataupun meningkatkan pembebasan neurotransmitter di synap, meningkatkan penghantaran impak saraf, meningkatkan aktiviti sistem saraf pusat seperti meningkatkan denyutan jantung, meningkatkan kadar pernafasan, meningkatkan tekanan darah. Jadi bila meningkat, meningkat, meningkat belaka menyebabkan seseorang itu lebih bertenaga untuk jangka masa lama, lebih gembira, lebih bersemangat lebih agresif dan berhalusinasi. Lebih, uh, contohlah kalau macam tadi ke cikgu kata awak mengantuk bila awak minum kopi awak segar. Ya dah tu lebih bertenagalah. Okay, kalau diamalkan untuk kesan jangka masa panjang menyebabkan masalah peredaran darah, masalah kemurungan, tekanan psikologi, kerosakan sistem saraf, kerosakan otak, euforia dan ketagihan. Okey, dapat eh. Ini ialah contoh skema SPM. Okey, kita tengok depression pula. Deep apa depression ni? So, depression adalah sejenis dadah penenang. Berilah contoh. Barbiturate, tranquilizer, morphine, heroin. Cikgu saya teringatlah. Okey, contoh ubat tidur. Dapat makah selalu. Okey, fungsi dia ingat merendah ke belakang. Merencat penghasilan neurotransmitter di sinap. Memperlahankan penghantaran impas saraf, memperlahankan aktiviti otak, melambatkan aktiviti sistem saraf pusat seperti denyutan, melambatkan denyutan jantung, melambatkan kadar penafasan, sorry bukan melambatkan ya, menurunkan serta menurunkan tekanan darah. Lalu bila turun-turun semua maka seseorang itu akan jadi rasa tenang, melegakan kegelisahan, menggalakkan tidur dan mengendurkan otot. Jadi kesan jangka panjang ialah akan hilang ingatan, hilang tumpuan, kerosakan hati dan otak, celaru dan akhir sekali koma. Okey, dapat eh? Okey, kita pergi kepada uh, soalan B. Rajah 8.2 menunjukkan sekumpulan peminat. Ha, ada dua ni, ada dua kategori dah. Dua Iaitu peminat menjerit untuk atlet kegemaran masing-masing dalam satu perlumbaan yang berlangsung di dalam stadium. Semasa perlumbaan, kadar denyutan jantung atlet dan peminat meningkat. Terangkan sebabnya. Okey, jadi cikgu kata dah tadi kalau dia beri dua stimulus, awak kena beza-bezakan peminat lain, uh, atlet lain. Okey, kalau peminat pun, dia akan lebih-lebih dia akan tepik, dia akan gembira ingat tak cikgu pernah kata kalau kita panik kita terkejut, kita takut, kita terlebih gembira aa, maka dia melibatkan kelenjar adrenal so tengok ni cikgu buat Okey, apabila peminat terlalu gembira atau terlalu teruja melompat-lompat macam tu maka kelenjar adrenal akan dirangsang oleh sistem saraf. Sebab apa cikgu diransak sistem saraf? Sebab mata dia duk tengok atlet itu. Jadi itu adalah ransangan sistem saraf. Okey. Hantar ke kelenjar adrenal. Jadi kelenjar adrenal merembeskan hormon adrenalina. Menyebabkan aras adrenalina meningkat di dalam darah. Jadi adrenalina ni ingat tak cik kata fungsi dia semua jadi meningkat belakang. Meningkatkan apa? Meningkatkan kadar penafasan. Meningkatkan kadar pengepaman jantung. Meningkatkan tekanan darah. Cikgu buat apa? Dia meningkatkan kadar penafasan, meningkatkan kadar pengepam jantung, meningkatkan tekanan darah. Okey sebab bernafas tu untuk bekal banyak oksigen. Jantung mengepam pun untuk mengepam banyak oksigen. Lalu dihantar ke sel-sel otot. Ha, okay. Kemudian adrenalina juga menyebabkan aras glukosa meningkat dalam darah. Apa cikgu aras glukosa tiba-tiba meningkat? sebab glikogen yang simpan di hati akan ditukar jadi glukosa. Nah, glikogen yang simpan di hati akan ditukar jadi glukosa dalam darah, menyebabkan lebih banyak glukosa dan oksigen dihantar ke sel-sel otot. Jadi bila ada oksigen, bila ada glukosa, maka banyaklah glukosa dibakar, dioksida untuk membekalkan banyak tenaga peminat mendapat banyak tenaga untuk bersorak dan bergembira. Sebab tu kadang-kadang awak tengok eh, bila awak sokong sesuatu pasukan especially bola lah awak tengok kan orang peminat bola dia berjoget-joget, dia tepik, dia macam-macam lah dia punya ni sebab apa ni? Sebab benda ni lah sebab kelenjar adrenal merembeskan adrenalina Semua jadi meningkat Jadi dia akan ada banyak tenaga untuk bersuara, bertempik Berjoget-joget lah apa-apa semua tu Sebab tu bila kalah tu Tindakan dia pelik Dia akan pergi tumbuk pengadil lah apa lah Sebab ni lah semua sebab dia banyak tenaga Okay jelas eh Okay seterusnya Atlet pula Atlet Mesti dah dia nak ada banyak tenaga ke sebab dia nak berlawan ni. Okey jadi atlet memerlukan banyak tenaga sepanjang perlawanan. Jadi sel-sel otot atlet memerlukan banyak oksigen melebihi daripada jumlah yang dibekalkan bagi menjalankan respirasi sel. Atlet nak guna oksigen banyak tapi semasa dia berlari ke, okay, oksigen ke okay, tak ada nak masuk ke. Okay. Dia ke okay, tercungak-cungak lagi. Jadi menyebabkannya mengalami kekurangan oksigen. Maksud cikgu, sel badan nak banyak oksigen tapi yang atlet tu boleh beri oksigen sebab masa berlari ke okay, kita, kita nak bernafas pun huh, kita tercungak-cungak. Jadi oksigen yang dibekalkan tak cukup. Sedangkan badan nak guna banyak oksigen jadi atlet ni mengalami kekurangan oksigen. Maka bila kurang oksigen, sel otot atlet akan melakukan respirasi anaerob. Terpaksa dah buat respirasi anaerob. Okey, dan pada masa sama, kepekatan gas karbon dioksida meningkat dalam darah. Ha, sebab dia kata okay, tak ada dah oksigen ni, jadi karbon dioksida jadi banyak dalam darah menyebabkan pH darah menjadi rendah dan berasid. Jadi bila darah jadi pH darah jadi rendah ini akan dikesan oleh Kimoreseptor pusat yang terletak di medula oblongata. Awak pun pening. Cikgu ni mari mana jawapan dia? Semua ni ada dalam buku teks. Mungkin awak tak ingat di muka surat 119. Ah ha, cikgu siap letak lagi rujukan dia mana. Rujuk buku teks 119. Ah ha, maybe awak bila banyak-banyak sangat ni awak teringat mana cikgu ambil jawapan ni. Okey. Jadi bila darah tu jadi beresik ia akan dikesan oleh kimoreseptor pusat yang terletak di medula oblongata dan kimoreseptor periferi di aorta lalu terhasillah impas saraf dihantar ke pusat kawalan iaitu pusat respirasi menyebabkan otot respirasi iaitu otot intercosta dekat peparu awak mengecup mengendur dengan lebih cepat menyebabkan kadar pernafasan meningkat jadi dia akan bernafas sebab tu kita tengok atlet kan dia tercungak-cungak tu maksudnya kadar pernafasan dia meningkat sebab apa? sebab dia nak ambil lebih banyak oksigen untuk disedut masuk dan pada masa sama jantung kita macam nak tercabut jantung kita mengepam dengan lebih cepat sebab untuk mengangkut oksigen banyak bagi membayar hutang oksigen Oh, awak kena baca balik benda ni. Okay? Kena baca balik. Uh, dia ada melibatkan dua dua benda di sini. Iaitu satu, ni poin ni melibatkan respirasi and aerob. Yang ni melibatkan bagaimana uh, badan kita uh, buat mekanisme pembetulan apabila banyak karbon dioksida dalam darah. So, cikgu minta awak tengok balik dua jawapan tadi deh. Peminat dengan atlet. Uh, pernah dulu naik SPM soalan ni pun pelajar tak boleh jawab. Ramai yang hilang makah Okey, kita pergi kepada soalan sembilan. Mitosis dan meiosis berlaku semasa spermatogenesis. Huraikan kepentingan mitosis dan meiosis. Dia nak awak terangkan pasal mitosis dan meiosis dalam spermatogenesis. Okey, jadi uh, cikgu tak pergi kepada jawapan lah. Uh, sorry, sekejap eh. Okey, ni jawapan dia dah. Okey, jadi kita tengok. Ni jawapan dia dah. Uh, kita nak cerita pasal mitosis dulu. Okey, selepas akil balik. Spermatogenesis ni ialah proses menghasilkan sperma dilakukan oleh lelaki. Jadi lelaki ni bila dia mula menghasilkan sperma selepas dia akil balik lebih kurang umur 14 tahun dengan syarat ada ransangan hormon FSH baru dia boleh buat, barulah dia boleh buat spermatogenesis. Okey. Jadi selepas akil balik di bawah rangsangan hormon FSH yang dihasilkan oleh kelenjar pituitari, sel germa primordium menjalani mitosis berulang kali lalu menghasilkan spermatogonium yang diploid. Cikgu kena sebut ke diploid? Yes. Kalau tak nak tulis diploid, awak kena tulis macam ni. Wajib kena tulis diploid. Okey, kemudian Setiap satu spermatogonium akan mengalami pertumbuhan. Pertumbuhan ni pun mitosis lagi. Okey, masih lagi mitosis. Pertumbuhan ni mitosis lalu membentuk spermatosit primer 2n. Okey, kemudian spermatosit primer membahagi pula secara meiosis 1 membentuk dua spermatosit sekunder. Kedua dua spermatosit sekunder membahagi lagi melalui meiosis 2 lalu menghasilkan empat spermatik. Gapa namalah cikgu cerita ni. Okey, so ni awak ingat tak? Ha, ni ialah uh, proses spermatogenesis. So awak kena cerita bermula daripada sini, Sejema primordium menjalani mitosis berulang kali, dia buat banyak kali kan? Sekali, dua kali, dan tiga kali. Tapi kita kata berulang kali sehingga menghasilkan spermatogonium diploid. Okey. Kemudian dia kata setiap satu. Maknanya semua ni akan berkembang. Ni belakang ni. Tapi kita tak payah dah sebut. Kita kata setiap satu spermatogonium akan berkembang. Berkembang ni mitosis lah. Berkembang, berkembang, berkembang menjadi spermatosit primer 2N. Spermatosit primer 2N akan menjalani meiosis 1 lalu membentuk spermatosit sekunder yang haploid. Spermatosit sekunder menjalani meiosis 2 lalu menghasilkan empat spermatik haploid. Awak cuma berhenti setakat ni je sebab dia nak so, uh, jawapan sehingga meiosis sahaja. Oh, jadi cikgu saya tak perlulah cerita tentang sperma, tak perlu. Okey jelas eh. Okey, seterusnya. Rajah sembilan menunjukkan graf aras relatif hormon X dan hormon Y dalam seorang perempuan sepanjang tempoh 28 hari. Nampak? Sehingga 28 hari. Huraikan kesan hormon X terhadap sistem pembiakan perempuan diagnok dari hari 14 hingga hari 28 dalam satu kita hit yang berlangsung selama 28 hari. Dia nak awak cerita bermula daripada hari ke-14. So sebelum awak pergi, dia nak X ke? Hormon X ke? So macam biasalah apa hormon X tu? Jadi kalau cikgu, cikgu tengok sini. Oh dia buat pengovulan. Ah Bila hormon X tinggi, dia buat pengovulan. So tak ada benda lain. Hormon X ialah hormon pelutinan. Okay, hormon pelutinan. Okay, so kita ceritalah pasal hormon X sajalah. Kita cerita pasal hormon X saja. Okey, kita ceritalah apabila aras estrogen meningkat pada hari ke-12 untuk merangsang hypothalamus merembes GnRH untuk melakukan mekanisme suap balik positif. Aras GnRH yang tinggi merangsang kelenjar pituitari untuk merembes banyak LH. So banyak LH. Kita nak cerita main mana X tu? Aa, X tu ialah LH. Jadi kenapa dia tinggi? Sebab aras GNRH yang tinggi. Sebila GNRH tinggi maka dia akan merangsang kelenjar pitutari merembes banyak LH juga. Okey, aras LH meningkat sehingga memuncak pada hari ke-14 ke-13 lalu merangsang ovulasi. Ah, ha, jadi bila dia tinggi pada hari ke-13 maka dia merangsang ovulasi. Sebab tu ovulasi berlaku pada hari ke-14. So kesan akibat dia menyebabkan osik sekunder dibebaskan daripada folikel graf. Sebab tu maksud ovulasi ialah pembebasan osik sekunder daripada folikel graf. Okey kemudian LH yang tinggi juga merangsang tisu folikel menjadi lompang lalu menjadi corpus luteum. apa dia jadi lompang cikgu? Sebab dia sudah melepaskan osik sekunder tadi. Dia pun jadi kosong. Kosong itulah um, korpus luteum. Dan korpus luteum tu sendiri akan merembeskan pula hormon progesteron. Dapat? Awak hanya cerita pada hari ke-14 sampai hari ke-28. So dia nak cerita pasal LH je. Ha, jadi nak cerita LH tu kena tahu dulu. LH ni keluar apa? -apa? Sebab aras GNRH tinggi. Okey, lepas tu LH buat apa? LH merangsang pengovulan. Pengovulan ni ke apa? Melepaskan oosit sekunder oleh follicle graft. Ha, lepas lepas osis sekunder jadi apa? Jadi korpus luteum. Korpus luteum tu dia berkembang pun sebab LH tinggi. Ini dapat eh. Okey seterusnya apakah yang akan berlaku antara hari pertama hingga hari ke-13 kitar ovari sekiranya hormon Y tidak dirembeskan. So awak kena back balik lah. Hormon Y ni gapoh. Oh, hormon Y ni dia ada sepanjang benda ni. So hormon Y ni dia ada sepanjang benda ni maksudnya hormon Y ialah hormon FSH. Hormon perangsang folikel. Sebab fungsi dia merangsang perkembangan folikel. Okay, jadi hormon Y ialah hormon perangsang folikel. So dia bertanya apa yang jadi kalau FSH tak ada? So tiada perkembangan folikel. Folikel tidak menjadi matang. Maka estrogen tidak akan dirembeskan. Apa-apa cikgu kata gitu? Sebab nak start-start awak mari period, awak start mari period, maka hari itu jugalah kelenja pituitari merembeskan FSH. FSH merangsang folikel. So, bila folikel tu jadi matang, barulah dia boleh merembeskan estrogen. Sekarang soalan bukan tanya proses, dia tanya apa jadi kalau FSH tak ada. So, kita katalah, oh tak ada perkembangan folikel. So bila tak ada perkembangan folikel, folikel tak jadi matang. Bila tak matang, estrogen tidak akan dirembeskan oleh folikel. Bila tak ada estrogen, boleh tak nak baiki. Dinding endometrium tidak akan dibaiki selepas kedatangan H. So cikgu minta untuk tajuk ni awak rujuk nota yang ni untuk lebih faham. Okey dapat eh. Okey dan akhir sekali Cik rasa soalan akhir dah ke? Ha, soalan akhir dah. Terangkan mengapa korpus luteum yang aktif diperlukan untuk kehamilan berlaku. Hormon estrogen juga terlibat dalam kita Terangkan bagaimana rembesan estrogen dikawal oleh mekanisme suap balik negatif. Okey, so ingat tak bila mengandung maknanya kita perlu progesteron deh. Okey, bila mengandung kita perlu progesteron. Jadi, jika persenyawaan berlaku, korpus luteum kena aktif. Sebab bila dia aktif, dia akan terus berkembang. Bila dia berkembang, progesteron dan estrogen terus dirembis. Awak ingat tak uh, graf ni balik. Kalau awak mengandung, corpus luteum, korpus luteum ni dia akan terus besar. Kau oh besar, kau oh besar ni sebab tak mengandung ni gambar ni. Jadi corpus luteum akan terus besar. Sebab apa? Sebab corpus luteum tu bila pregnant dia kena merembeskan progesteron. Jadi sebab tu dia kata jika persenyawaan berlaku, pregnant, corpus luteum kena terus berkembang sebab dia nak merembeskan progesteron dan estrogen. Ha, ini menyebabkan endometrium terus menebal, penebalan untuk menyokong perkembangan fetus. Ingat tak cikgu dah jawab 5P. Okey, korpus luteum merembeskan progesteron. 1P. Okey, untuk apa progesteron ni? Sebab masa tu dah pregnant. Bila pregnant mesti berlaku persenyawaan. Uh, bila dah persenyawaan tak mesti nak berlaku penempelan embrio. Ha ah, deh. So endometrium kena penebalan. Jadi sebab tu dia kata sini jika persenyawaan berlaku, corpus luteum terus berkembang sebab corpus luteum nak merembeskan progesteron dan estrogen. Progesteron untuk apa? Untuk penebalan endometrium untuk penempelan embrio. Perubahan endometrium yang menebal adalah per persediaan untuk penempelan osik sekunder yang sudah disenyawakan. Sekiranya korpus luteum tidak aktif, okey tak aktif. Jadi makin kecil makin kecil. Tiada rembesan progesteron menyebabkan dinding endometrium tidak menebal dan luluh. Kita kata dulu kalau dia tak aktif jadi apa? Ha, jadi tak ada progesteron. Bila tak ada progesteron, dinding endometrium tidak tebal dan luluh. Sebab tu jadi gugur. Okey, pada masa sama bila awak pregnant hormon progesteron dan estrogen tinggi sewaktu kehamilan menyebabkan rembesan FSH dan LH direncat. Sebab tu kita bila kita uh, mengandung kita tidak akan datang head. Kita tak akan datang head sembilan bulan. Kenapa? Sebab ni lah hormon FSH dan LH direncat. Menyebabkan tiada folikel baru yang terbentuk. So bila tak ada folikel baru maka tiadalah estrogen dirembes oleh folikel. Cikgu saya tak faham apa bila tak ada bila tak ada folikel tak ada estrogen. Mana apa dok? Estrogen tu sorry, uh, folikel yang sedang berkembang, folikel tu bila dia matang Folikel tu sendiri yang merembeskan estrogen. Jadi kalau tak ada perkembangan folikel, tak ada lah estrogen. Tak ada estrogen, tak ada lah baiki dinding endometrium. Okay, jelas eh? Okay, so habis di sini. Jadi pesan cikgu sebelum kita tutup kelas, ingat dia orang berjaya ni ialah malas setara mana pun dia akan tetap buat. Kerja banyak pun rasa malas pun dia akan tetap buat juga. Okay, orang berjaya ni juga bila susah. Katakan contoh soalan tu susah pun dia tetap buat. Dia tak kisah dah aku salah ke aku betul ke aku tetap buat walaupun susah. Okay, orang berjaya ni tak tahu pun dia tetap buat. Okay, tak tahu Eh payahlah especially at max apa tak tahu pun tak apa Buat je salah betul tu lanki ke Orang berjaya ni penat-penat pun Dia akan tetap buat Orang berjaya ni kalau tak sempat pun Dia tetap juga celah-celah Di mana-mana dia tetap akan buat So tak ada istilah untuk Awak tak berjaya okay, Jadi so cikgu berhenti di sini uh, Esok kita dah habis semua soalan ni eh, kita dah habis semua soalan jadi esok cikgu akan beri soalan uh, lain jadi esok ialah hari untuk awak buat latihan so esok tak ada kelas bersemuka dah sebab esok baru cikgu nak beri soalan la lain kepada awak okey jadi kita jumpa balik bersemuka hari Ahad nanti okey kelas assalamualaikum jaga diri okey stay home jangan de dekat kau si